What's up Malaysians? Anda sedang menonton BJW Masak-Masak Malaysia. Yes, hari ini BJW nak masak kambing sambal. Yes, kambing sambal. Tak pernah dengar kan? Saya pun tak pernah dengar pasal saya seorang saja saya rasa masak kambing sambal. Selalu orang tak masak kambing dengan sambal pasal dia orang ingat kambing ni susah nak masak. Tapi hari ini saya guna bukan kambing yang biasa. Ini kambing dari Australia ataupun dipanggil sebagai lamb. Kenapa saya beli lamb? Pasal harga pun murah. Itau sekarang MCO kan semua orang pun susah. So harga murah lepas tu senang masak. I beli dari Giant. 2 piece saja tak sampai RM20. Okay? Sekarang ini kambing I sudah potong. Kita kena rendam dulu. So I nak pakai kunyit. Pakai satu sudu lah. Okay. Bukan satu lah. Okay lah satu lah. Tadi setengah-setengah. Okay, lepas tu kena taruh garam. Garam satu sudu. So, kenapa kita taruh kunyit dengan garam? Pasal kita nak hilangkan dia punya bau. Okay. So, bagi dia marinade lah. Rendam. Sementara kita potong bawang, cili dan sebagainya. Okay. So, marinade sekejap cukup. Okay. So, sementara kita punya lamb tu marinade. Biar saya prepare bawang. So bahan-bahan yang kita perlukan adalah simple saja. Okay, kita potong bawang dulu kan. Satu biji bawang cukup. Okay. Actually ya, I benci potong bawang. Cakap betul. Nasib baik hari ni pakai cermin mata, so saya takkan nangis. So anda pun di rumah kalau nak potong bawang, pakailah satu cermin mata, senang tak payah menangis-nangis lalu masa potong bawang. Okay. So, bawang tu kalau anda selalu masak mesti expert potong bawang. Tengok saya macam mana saya potong bawang. Tapi jaga-jaga ya. Tu je, zap. Oops. That's it. Bawang sudah siap. So, kita nyalakan api. Okay. Nyalakan api. Lepas tu, bagi itu sati ya. Periuk. Periuk ke sati ke apa pun jadilah. Bagi dia panas sikit. Lepas tu kita masuk minyak. Alright. Tapi hari ni ya, kita tak pakai minyak saja. Kita kena campur minyak dengan minyak sapi. Pasal kambing kan, kambing dia selalu kena ada aroma minyak sapi sikit baru rasa dia sedap. Masa dalca, kambing kari semua kena taruh minyak sapi. Okay. Okay. Sementara tunggu kita tu masa, biar saya potong cili kering. So cili kering kan, 1, 2, 3, 4, 5 lah. Ah, saya rasa 5 tak cukup. 6, 7, 8, 9 dan 10. Okay. So sebelum kita potong cili, saya rasa boleh masukkan bawang dalam kuali. Masukkan semua bawang yang dipotong. Okay. Gaul. Actually untuk masak sambal kambing ni, bahan-bahan dia tak banyak sangat. Sikit saja. So, semua orang boleh masak. Lepas ni, kalau anda tengok program ni, semua orang di rumah boleh masak. Betul, saya cakap boleh masak. Kalau nak beli luar pun boleh, belilah. Tapi masak kat rumah, kita jimat duit. RM20, RM30 saja we spend. Satu family boleh makan. Okay. Cili kering ni, potong dua je cukup. Tapi potong kecil-kecil sangat. Okay. Alright. Tumiskan bawang sampai dah jadi macam gold color lah. Okay. So masa tumis bawang, sila masukkan daun kari. Zap. 1, 2. Okay. Gaul balik. I suka masa relax, sebab tu I pakai kerusi, duduk, relax, masa. Okay.
So sementara tu kita kena masukkan jintan. Ini jintan manis. Okey. Lepas tu mai tengok dekat tengok. Ini jintan manis. Tadi bukan. Tadi tu betul. Jintan manis, ini jintan putih. Okey. Tambah banyak-banyak sangat dah. Untuk kari saja kita masuk banyak. Ini untuk sambal saja sedikit cukup. Sekarang boleh rasa wangi spices dengan bawang, dengan daun kari. Oh my god, aroma dia memang hebat. Okay. And then now kita masukkan chili kering ke semuanya. And I need some fresh chili. So kita ambil dua chili, satu chili hijau dengan satu chili merah. Buang ke kepala dia, potong setengah. Dan potong setengah lagi. Buka tengah-tengah. Okey. Jaga-jaga masa potong. Yang baru-baru dah masa tu, sila jaga-jaga ya. Okey. Jangan mati. Dah. Ingat gas dah habis ke? Okey. So sekarang masuk sekali dua-dua chili ni. Kalau anda nak rasa pedas lagi, kita ada kawan kari kita cili padi. Masuk je cili padi. Okay. Just potong dua aja. Okay. Jangan banyak sangat lah. Sekali lagi api keluar depan belakang semua tempat. Okay. Saya potong tiga cili padi aja. Masuk. Okay. Kacau. Okay. Api ya. Selalu kena jaga api. Sekarang kena slowkan sikit api. Okay. Alright, so next, I nak potong tomato. Satu tomato besar dengan berapa tomato? 4, 5 cherry tomato. Kenapa saya pakai cherry tomato? Pasal cherry tomato ni dia ada rasa manis sikit. So rasa masam, manis, spices, semua kita kena ada baru sedap. Okay, so sekarang saya rasa bawang dan tumis bagus-bagus. Nampak cantik-cantik dan ceria-ceria. So, apa yang kita nak masukkan sekarang adalah cili giling. Tapi biasa cakap betul lah, cili ni bukan saya giling. Saya beli ready-made saja, pasal hari ni tak sempat lah. Okay, saya beli ready-made saja, tapi dah taruh dalam bekas. So, cili giling ni, 1, 2, 3. Rasa lagi sikit lah. 4. Dan kambing banyak juga. 4.5 lah. 4.5 cukup. Kalau tak cukup, tak lagi kita tambah. Okay. Masa saya masak, saya dah pakai cekatan. I cook by heart. Ikut hati je, okay. Macam ni cukup. Kita tambah sikit. So, sebab tu, saya tak boleh bagi cekatan yang tepat. Minta maaf ya. Okay, so cili giling ni kena bagi dia tumis betul-betul. Dia selalu masak sambal tau kan. Masa kita masak sambal ikan bilis pun, cili tu kena tumis betul-betul, baru sambal tu sedap. So, sekarang kita bagi ni cili tumis, tapi tak cukup minyak. Kalau tak cukup minyak, susah nak sambal untuk tumis. So kita tambah lagi sikit minyak. Minyak sapi tak payah, tadi dah taruh kan. Taruh banyak pun dah sedap. Okay. Api tak boleh besar sangat, so just medium heat. Lagi sekali saya bagi tahu, api itu sangat penting untuk masakan. Okay, bagi dia tumis. So saya nak potong tomato sekarang. So tomato kita potong kasih kecil-kecil lah. Okay. Okay. So, kadang-kadang orang masa buat sambal kan, saya tengok orang taruh tomato sauce atau chili sauce. Tapi hari ni kita tak pakai sauce, apa benda pun tak pakai. Kita pakai semua fresh dengan natural items. So, all purely home cook, authentic BGW style cooking, okay? So, ni sambal ni selalu kena kacau. Kalau tak, dia akan hangus ya. Api pun kena jaga, okay? So, cherry tomato, ada 5 biji. So cherry tomato potong setengah je cukup. Memang dah kecil, so tak payah potong kecil. Alright. Kamera tunjuk sikit close up sambal ni tumis. Nampak sedap kan?
Tuh dia. Oke. Okay. Ada lagi 5 minit macam tu lah bagi dia tumis. Masa tu aku boleh habis potong tomato. Okey. Okay, kita naikkan api sikit. Alright. Kacau lagi. Bau sedap. Saya rasa satu rumah akan bau sambal lepas ni. Alright. Okay. So, sementara sambal ditumis, kita masuk sikit serbuk jintan manis. Okey. Satu sudu. Zap. So, kenapa serbuk ni adalah untuk rasa dia. Lepas tu, serbuk jintan manis akan hilangkan bau kambing tu. Tapi main reason untuk rasa lah. Untuk selalu kalau masa kari ayam ke kambing, try to put serbuk jintan manis. Dia bagi rasa yang apa macam nak cakap lah. Sangat sedap lah. Okay. Oops, api kena kecil sikit. Tumis sambal ni je leceh. Dia ambil masa. Lepas tu yang lain semua sedap, sedap, sedap. Lagi ini lamb dia cepat masak. 5 minit, 10 minit je boleh masak. Okay. I rasa okay lah sambal. Tumis. Sekarang kita masukkan tomato. Semua masuk. Alright. Kita tumis sekali dengan tomato. Api boleh naik sikit. Okay. Dia saya minum air sikit. Ah, dah penat. Asyik kena tal kalau tak, tengok dia akan adi perikiran. Okey. Dah. Sekarang, kita naikkan api sikit. Right. So, kita masukkan benda yang sangat penting, kita punya lamb yang telah dimarinate dengan kunyit dengan garam. Okey, kita masuk semua sekali. Okey. Semua sekali masuk. Lepas tu gaul and gaul. Okey. So, untuk bagi dia masa nak bagi kuah sikit, kita kena campur air. So air ni air dah direct tadi, air panas. So senang untuk masak. Okay. Kita awalkan. Naikkan api sikit. Lepas taruh air dah sunyi ya. Satu rumah dah sunyi. Bunyi api dah kurang. Okey. So macam mana kita boleh makan ayam sambal ni? Ayam sambal ni kita boleh makan dengan nasi of course. Makan dengan nasi paling bagus. Nak makan roti semua, I don't recommend lagi. Itu orang Malaysia. Mesti kena ada nasi. Lagi saya memang peminat nasi tu. Hari-hari mesti kena makan nasi. Tak ada nasi tak boleh tidur punya geng saya. So, sambal ni mesti kena makan dengan nasi, baru sedap. Hari ni saya masak nasi minyak. Tengok dah sembai. Saya masak nasi minyak. Nasi minyak sapi. Bukan minyak masak tau. Minyak sapi baru sedap. Kambing dengan nasi minyak sapi memang terbaik. Okay, so, sementara nasi tunggu dulu. Kita tengok kambingnya. Status. Okay. Tengok. Nampak sedap. Actually pasal ini dapur kecil kan. Sebab tu dia ambil masa. Kalau dapur dekat rumah yang dapur besar, lagi cepat boleh masak. Okay. Okay, bagi dia
Masa yang nak tutup sekejap. Masa dah tutup, api tu kena bagi kecil. Kalau tak, kambing akan hangus, sambal, apa pun tak boleh makan. Okay, sementara tunggu, I nak bersihkan benda-benda ni. Satu dan, oh garam. Kita kena masuk garam kan, I selalu lupa masuk garam. Hari tu pun masa makan baru I realize, I tak cukup garam. Tadi kita dah masuk garam masa marinate kambing, so sekarang tambah sikit cukup lah. Kalau tak cukup, later kita tambah, okay? Lagi sikit taruh. Tutup balik, bagi dia masak. Okay, semua masuk lah. Jintan manis, jintan putih, serbu jintan manis, kunyit. Tengok bahan-bahan ni je. Kunyit, serbu jintan manis, jintan putih dengan jintan manis, minyak sapi, minyak masak. Oh, bawang. Yes, I dah lupa. Kena potong lagi bawang. Lepas dia masakkan, kena taruh atas. Bawang fresh. Baru dia sedap. Kalau tengok selalu masakan India, kita memang selalu pakai barang bawang, bawang putih, cili semua banyak. Lepas tu spices. Especially bawang. Kalau masak ayam kambing, bawang mesti kena banyak lagi. Masak kari ikan pun, bawang kena banyak. Saya tengok cara Melayu masak, bawang tak banyak masak kari ikan. Tapi orang India punya kari, bawang memang kena taruh banyak. Baru boleh dapat rasa homemade feel. Baru boleh dapat rasa tu. Okay. So, I pakai ni bawang besar ni. Pasal bawang kecil tak dapat. I pergi pasar cari-cari. Semua bawang lama. Bawang tu kena fresh, baru sedap. Jangan beli bawang lama yang sudah, yang sudah macam mati semua, jangan beli. Bawang tu kena fresh, baru makanan sangat sedap. Okay, so kita nak pakai setengah bawang saja. Okay, setengah pun tak payahlah, 40% lah daripada bawang besar tu. Okay, oh lama, kita kena check kita punya lamp apa dia status. Okay, kacau sikit. Nampaknya lamp dah masak. Okay, naikkan api sikit. Lama, api sudah off. Okay, naikkan api sikit. I rasa kena tambah lagi daun kari. Looks amazing. I hope it's amazing. Jangan risau lah, I pernah masak ni. Memang sedap pun. Let me see, garam cukup kan? Okay, padat. Garam padat. Okay, lovely. So lamb almost getting cooked. I think I need to test the lamb. Lagi 2 minit boleh siap. Tunggu lagi 2 minit. Sambal lamb kita akan siap. Sebelum anda tutup, masuk bawang yang fresh ni. Okay, just masuk je macam ni. Alright, lamb kacang. Alright. Tapi lamb ni tadi masa saya potong, yang kulit, dia punya fat semua saya dah buang. Tak baik untuk kesihatan. Yang dalam-dalam sikit-sikit tak boleh buat apa. Tapi yang besar-besar tu semua kasih buang. Lepas tu barulah kita makan daging. Lepas tu daging pun dah banyak kalori. Lepas tu nak makan lemak lagi, tamuklah. Masa ke rumah kita boleh makan makanan yang berkhasiat. So kalau boleh buang je yang kulit-kulit lemak semua. Okay, kena rajin sikit lah ambil masa. Tapi memang bagus. Okay, so now, sambal lamb dah sedia untuk dimakan. I pun dah sedia untuk makan sambal lamb ni.
sangat clear tempat ni. Okay. Kerana nasi minyak sedang menunggu. Panas-panas ya. I love to eat hot food. Okay. Okay, biar saya minum air sikit. Selalunya sebelum makan, minum air semua. Cucikan mulut, you punya tondai, perut semua bagi cuci. Baru makan, boleh rasa sedap. Okay? Okay. Kambing sambal BJW style dah siap. Dah siap tuan-tuan dan puan-puan, sudah siap. Yes, siap untuk dimakan. Tengok. Wow, so yummy. Wow, panas-panas. Sambal dah siap. Okay. So, I nak menjamu selera sekarang. Jom kita try macam mana kambing sambal BJW. Okay. Nak taruh kuah sikit. Oh. Okay. I boleh tunjuk satu suap saja. Okay, pasal I kesian lah semua tak masak. Ada orang yang tak makan lagi. Okay. Oh, panas. I rasa kena pakai sudu kalau boleh makan. Sangat panas. Okay, biasa ambil sudu. Okay. Saya try dengan nasi dengan kuah dulu. Masak simple saja, tapi memang next level. Kalau Malaysian style lah, sempoi gila. Fuh. Sedap sangat. Kalau anda suka resepi BJW, tolong komen, like dan please put heart shape, love. Kalau nak resepi baru, any new recipe you want, you can put in the comment box. I will suggest you. Thank you so much for watching BJW Masak-Masak Malaysia. Until we see you again. Bye. Signing off. BJW. Jom. Lain kali lah.